Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fakrul Hafiz Ishraf bin Amal Liza dari kelas 1H. Hari ini saya akan membentangkan tugasan riwayat hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biodata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama Muhammad bin Abdullah. Nama lain Abu Al-Qasim. Gelaran Al-Amin. Tarikh lahir 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Tempat lahir di Mekah. Nama bapa Abdullah bin Abdul Muttalib. Nama ibu Aminah binti Wahab. Nama pengasuh Ummul Aiman. Ibu susu pertama Tuwaibah. Ibu susu kedua Halimah As-Sa'diyah. Kisah hidup Rasulullah yang pertama. Perang Badar. Ramadan bukan hanya bulan suci bagi umat Islam. Di bulan ini, umat Islam diwajibkan untuk menahan diri dan dari lapar dan haus serta menghindari amarah. Ramadan juga bulan suci saat Al-Quran diturunkan. Namun di bulan suci ini pula pernah terjadi peperangan yang sangat dahsyat dan bererti bagi umat Islam. Salah satu peperangan tersebut adalah Perang Badar. Perang Badar Al-Kubra terjadi pada bulan Ramadan tahun kedua selepas hijrah. Umat Islam berhasil memenangi perang ini. Dalam sejarah, inilah kemenangan agung pertama pejuang-pejuang Islam menentang kemusyrikan dan kebatilan. Kisah Perang Badar adalah peristiwa yang paling terkenal dan sangat banyak terdapat hikmah dan pelajaran di dalamnya. Dalam perang ini, Rasulullah memimpin penyerangan yang hanya melibatkan sekitar 313 orang Muslim, 8 pedang, 6 baju perang dan 70 ekor unta dan 2 ekor kuda. Sedangkan kaum Quraisy memiliki 1,000 orang, 600 persenjataan lengkap, 700 unta dan 300 kuda. Perang ini berat sebelah. Namun semangat jihad yang membara di bulan Ramadan, semua pasukan Islam berhasil menewaskan 3 pimpinan perang dari kaum Quraisy, iaitu Utsbah, Syaibah dan Walid bin Utsbah. Penyebab Perang Badar dikutip dari sejarah-lengkap.com. Ada beberapa hal yang menjadi penyebab terjadinya Perang Badar, yang antaranya iaitu kebencian Abu Jahal. Nabi Muhammad lahir dari keluarga Bani Hashim dan suku Quraisy. Perjalanan dakwah Nabi Muhammad sejak menerima wahyu 40 tahun di usia 40 tahun, kemudian dilindungi oleh pakciknya, pemimpin Bani Hashim dan suku Quraisy, iaitu Abu Talib. Setelah kematian Abu Talib pada tahun 619 Masihi, sayangnya kepimpinan Bani Hashim diteruskan kepada Ammar bin Hisham bin Atta Abu Jahal yang merupakan salah satu musuh Nabi Muhammad. Kemunculan Nabi Muhammad dan kegiatan berdakwahnya telah mengancam posisi Abu Jahal sebagai penguasa Mekah. Begitu juga dengan sisa kaum Quraisy lainnya yang melihat kaum Muslim sebagai penjahat yang mengancam lingkungan dan kewibawaan mereka. Perang Badar diceritakan dalam Al-Quran. Surah Al-Imran ayat 123. Sungguh Allah telah menolong kamu dalam peperangan Badar, padahal kamu adalah ketika itu orang-orang yang lemah. Kerana itu bertakwalah kepada Allah supaya kamu mensyukurinya. Quran Surah Al-Imran ayat 124. Ingatlah ketika kamu mengatakan kepada orang mukmin, apakah tidak cukup bagi kamu membantu kamu dengan 3,000 malaikat yang diturunkan dari langit. Surah Al-Quran Surah Al-Imran ayat ke-126. Dan Allah tidak menjadikan pemberian bala bantuan itu melainkan sebagai kabar gembira bagi kemenanganmu, dan agar tenteram hatimu kerananya, dan kemenangan itu hanyalah dari Allah yang Maha Perkasa. Pengajaran yang saya dapat daripada cerita ini, perjuangan harus disertai doa seperti yang dilakukan Rasulullah.
Kemenangan dicapai dengan disiplin dan semangat juang tinggi serta berdengar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kelompok kecil dapat mengalahkan kelompok besar atas izin Allah. Rujukan daripada laman web. Kisah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedua. Perhijrahan Nabi Muhammad. Pada 28 hari bulan Safar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah keluar dari rumah baginda di Mekah bersama Abu Bakar As-Siddiq selepas berjaya melarikan diri daripada pembesar Quraisy yang gagah perkasa. Kemudian pada malam 1 hari bulan Rabiul Awal, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar As-Siddiq telah bermalam di Gua Sur bagi mengelak dijumpai oleh kaum musyrikin Quraisy. Selepas 3 malam baginda keluar dari Gua Sur. Seperti yang dijanjikan, Abdullah bin Uraikid al-Laitsi tiba dan mengembalikan tunggangan baginda lalu menuju ke Yasrib, Madinah bagi meneruskan perjalanan hijrah baginda. Walaupun Yasrib, Madinah terletak di utara Mekah, namun baginda tidak memilih jalan biasa iaitu utara Mekah untuk ke sana. Sebaliknya baginda menuju ke selatan Mekah. Ini kerana baginda menyedari bahawa risiko yang sangat tinggi buat mereka di laluan tersebut yang pastinya kaum musyrikin Quraisy sedang menunggu mereka. Seterusnya, pada 8 hari bulan Rabiul Awal, Nabi Muhammad SAW dan Abu Bakar As-Siddiq telah tiba di Quba, kota sebelum Madinah. Semasa Nabi Muhammad SAW berada di Quba, baginda turun mengasaskan Masjid Quba dan disambut baik. Kemudian pada 12 hari bulan Rabiul Awal, Nabi Muhammad SAW telah selamat tiba di Yasrib, Madinah dan baginda telah disambut dengan baik dan penuh kegembiraan oleh penduduk di situ. Pengajaran peristiwa hijrah mengajar kepada kita bahawa tiap-tiap orang yang beriman itu akan sentiasa diuji berdasarkan kepada tahap keimanan masing-masing. Yang kedua, betapa kita perlu sentiasa memerhatikan niat dengan teliti dalam melakukan sesuatu perbuatan. Ketiga, tiap-tiap orang Islam bertanggungjawab dalam memperbetulkan keadaan akhlak umat Islam yang semakin lama semakin pincang ini. Rujukan, slide share. Kisah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketiga. Rasulullah Muhammad Kisah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketiga. Wafat. Nabi Muhammad wafat. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat pada hari Isnin pagi pada tarikh 12 Rabiul Awal tahun 11 Hijrah atau 633 Masihi. Beliau wafat pada usia 63 tahun 4 hari. Isyarat ajal. Isyarat dekatnya ajal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimulai ketika beliau beriktikaf selama 20 hari di bulan Ramadan tahun 10 Hijrah. Malaikat Jibril mengulang Al-Quran hingga 2 kali dalam tahun itu bersama Rasulullah. Kemudian di padang Arafah saat haji wada, Rasulullah bersabda, "Aku tidak tahu pasti. Barangkali setelah tahunku ini, aku tidak akan bertemu lagi dengan kalian di tempat wukuf ini untuk selamanya." Sabda beliau di Jamratul Aqabah, "Ambil dariku manasik kalian, cara-cara menunaikan ibadah haji. Seperti setelah tahunku ini, aku tidak berkesempatan lagi untuk menunaikan haji." Dan itu pada pertengahan hari-hari Rasyid turun kepada beliau surah An-Nash. Dengan turunnya surah An-Nash, beliau semakin yakin saat berusaha telah tiba. Pemberitahuan akan datangnya ajal sudah sampai. Pada bulan Safar 11 Hijrah, Rasulullah SAW pergi ke Gunung Uhud dan mendoakan para syuhada yang dikubur di sana. Rasulullah kemudian beranjak menuju ke mimbar seraya bersabda, "Sesungguhnya aku
yang mendahului kalian, dan sesungguhnya aku menjadi saksi terhadap kalian. Demi Allah, sungguh saat ini aku sedang melihat liang kuburku. Kepadaku telah diserahkan kunci-kunci perbendaharaan bumi atau kunci-kunci bumi. Dan demi Allah, aku tidak mengkhawatirkan kalian akan musyrik setelahku. Tetapi yang ku takutkan kalian akan berlomba-lomba mendapatkan kunci itu. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Di lain malam, Rasulullah keluar menuju Baqi, lalu meminta ampun untuk mereka yang dikebumikan di sana seraya bersabda, Assalamualaikum wahai para penghuni kubur, rasakanlah kemudahan keadaan yang sedang kalian alami dibandingkan kehidupan yang sedang terjadi pada orang-orang yang masih hidup. Fitnah telah datang seumpama puntungan malam gelap gulita ujung sepotongnya mengikuti awal potongan lainnya. Hari akhirat lebih berat daripada dunia. Pada akhir perkataan, Rasulullah menyampaikan kabar gembira kepada mereka dengan mengucapkan, sesungguhnya kami akan menyusul kalian semua. Rasulullah SAW jatuh sakit. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anha bahwasanya dia berkata, ketika ajal Rasulullah sudah dekat, Rasulullah mengumpulkan kami di rumah Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian Rasulullah memandang kami sambil berlinang air matanya, lalu bersabda, marhaban bikum, semoga Allah memanjangkan umur kamu semua, semoga Allah menyayangi, menolong dan memberikan petunjuk kepada kamu. Aku berwasiat kepada kamu agar bertakwa kepada Allah, sesungguhnya adalah sebagai pemberi peringatan untuk kamu. Janganlah kamu berlaku sombong terhadap Allah. Allah berfirman, kebahagiaan dan kenikmatan di akhirat kami jadikan untuk orang-orang yang tidak ingin menyombongkan dirinya dan membuat kerosakan di muka bumi. Dan kesudahan syurga itu bagi orang-orang yang bertakwa. Kemudian kami bertanya, bilakah ajal Rasulullah ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, ajalku telah hampir dan akan pindah ke hadirat Allah, ke Sidratul Muntaha dan ke Jannatul Ma'wa serta Arsyilah. Kami bertanya lagi, siapakah akan memandikan Rasulullah ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, salah seorang ahli bait. Kami bertanya, bagaimana nanti kami mengamfani Rasulullah ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, dengan bajuku ini atau pakaian Yamaniyah. Kami bertanya, siapakah yang mensolatkan Rasulullah di antara kami? Kami menangis dan Rasulullah pun turut menangis. Kemudian Rasulullah bersabda, tenanglah, semoga Allah mengampuni kamu semua. Apabila kamu semua telah memandikan dan mengafaniku, maka letakkanlah aku di atas tempat tidurku di dalam rumahku ini, di tepi liang kuburku. Kemudian keluarlah kamu semua dari sisiku. Maka yang pertama sekali solatkan aku adalah sahabatku Jibril alaihissalam, kemudian Mikail, kemudian Israfil, kemudian malaikat Israel, malaikat maut beserta bala tenteranya. Kemudian masuklah kamu dengan sebaik-baiknya, dan hendaklah kamu mulai solat adalah kaum lelaki dari pihak keluargaku, kemudian yang wanitanya, dan kemudian kamu semua. Kematian semakin dekat. Sejak hari itu Rasulullah SAW bertambah sakitnya yang ditanggung selama 18 hari. Setiap hari ramai umat mengunjungi Rasulullah hingga datangnya hari Isnin, di saat Rasulullah menghembuskan nafasnya terakhir. Kematian semakin dekat. Sejak hari itu Rasulullah SAW bertambah sakitnya yang ditanggungnya selama 18 hari. Setiap hari ramai umat mengunjungi Rasulullah hingga datangnya hari Isnin, di saat Rasulullah menghembus nafasnya yang terakhir. Kematian semakin dekat. Kematian semakin dekat. Sejak hari itu Rasulullah SAW bertambah sakitnya yang ditanggungnya
selama 18 hari. Setiap hari ramai umat mengunjungi Rasulullah hingga datangnya hari Senin, di saat Rasulullah menghembuskan nafasnya yang terakhir. Sehari menjelang Rasulullah wafat, iaitu pada hari Minggu, penyakit Rasulullah semakin bertambah serius. Pada hari itu, setelah Bilal bin Rabah setelah memandangkan azannya, dia berdiri di depan pintu rumah Rasulullah, kemudian memberi salam, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Kemudian dia berkata lagi, "As-salah yarhamukallah." Fatimah menjawab, "Rasulullah dalam keadaan sakit." Maka kembalilah Bilal ke dalam masjid. Ketika bumi terang disinari matahari siang, maka Bilal datang lagi ke tempat Rasulullah, lalu dia berkata seperti perkataannya tadi. Kemudian Rasulullah memanggilnya dan menyuruh dia masuk. Setelah Bilal bin Rabah masuk, Rasulullah bersabda, "Saya sekarang berada dalam keadaan sakit. Wahai Bilal, kamu perintahkan saja agar Abu Bakar menjadi imam dalam solat." Maka keluarlah Bilal sambil meletakkan tangan di atas kepalanya sambil berkata, "Aduhai, alangkah baiknya bila aku tidak dilahirkan ibuku." Kemudian dia memasuki masjid dan memberitahu Abu Bakar agar beliau menjadi imam dalam solat tersebut. Ketika Abu Bakar melihat ke tempat Rasulullah SAW yang kosong, sebagai seorang lelaki yang lemah lembut, tidak akan menahan perasaannya lagi, lalu dia menjerit dan akhirnya pingsan. Orang-orang yang berada di dalam masjid menjadi bising sehingga terdengar oleh Rasulullah. Rasulullah bertanya, "Wahai Fatimah, suara apakah yang bising itu?" Fatimah menjawab, "Orang-orang menjadi bising dan bingung kerana Rasulullah tidak ada bersama mereka." Kemudian Rasulullah memanggil Ali bin Abi Thalib dan Abbas sambil dibimbing oleh mereka berdua. Rasulullah SAW berjalan menuju ke masjid. Rasulullah solat 2 rakaat. Setelah itu Rasulullah melihat kepada orang ramai dan bersabda, "Ya asyiral muslimin, kamu semua berada dalam pemeliharaan dan perlindungan Allah. Sesungguhnya dia adalah penggantiku atas kamu semua. Setelah aku tiada, aku berwasiat kepada kamu semoga agar bertakwa kepada Allah Subhanahu Taala kerana aku meninggalkan dunia fana ini. Hari ini adalah hari pertama aku memasuki alam akhirat dan sebagai hari terakhirku berada di alam dunia ini." Usamah bin Zaid dan tenteranya kembali ke Madinah. Sesudah solat subuh, umat Islam melihat Rasulullah berangsur sihat. Panglima Usamah bin Zaid mohon diri pada Rasulullah SAW pergi berangkat melaksanakan tugas yang diberikan Rasulullah kepadanya. Setelah Nabi mengizinkan, berangkatlah Usamah ke Juruf, tempat tentera Islam berkemah, dan sampailah Usamah di Yusuf. Ketika Asyib menyiapkan dan mengatur siasat perang, tiba-tiba datanglah utusan dari Madinah membawa kabar duka wafatnya Rasulullah SAW. Mendengar kabar itu, Usamah menjadi bingung. Ia tak yakin akan wafatnya Nabi kerana tadi subuh ia dan para sahabat lain menyaksikan sendiri kesihatan Nabi yang semakin membaik. Dan beberapa jam kemudian seorang utusan menyampaikan bahawa Nabi telah tiada. Hampir berlama-lama, Usamah dan seluruh pasukan kembali ke Madinah menemui untuk yang terakhir dan kali kekasih tercinta yang tak akan mereka temui lagi selama-lamanya. Lalu pulanglah pasukan itu dibungkus kesedihan yang mendalam dan duka membalut sepanjang perjalanan mereka. Malaikat maut datang bertamu. Esoknya, iaitu pada hari Isnin, Allah mewahyukan kepada malaikat maut supaya turun ke bumi menemui Rasulullah dengan berpakaian sebaik-baiknya. Allah menyuruh malaikat mencabut nyawa Rasulullah SAW dengan lemah lembut. Seandainya Rasulullah menyuruhnya masuk, maka dia dibolehkan masuk. Tetapi jika Rasulullah tidak mengizinkannya, dia tidak boleh masuk dan hendaklah dia kembali saja. Maka turunlah malaikat maut untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dia menyamar sebagai seorang biasa. Telah sampai di depan pintu tempat kediaman Rasulullah, malaikat maut berkata, "Assalamualaikum wahai ahli rumah kenabian, sumber wahyu dan risalah." Fatimah keluar menemui dan berkata kepada tamunya, "Wahai Abdullah, hamba
hamba Allah. Rasulullah sekarang dalam keadaan sakit. Kemudian malaikat maut itu memberi salam lagi. Assalamualaikum, bolehkah saya masuk? Akhirnya Rasulullah mendengar suara malaikat maut itu. Lalu Rasulullah bertanya kepada puterinya Fatimah, siapakah yang ada di muka pintu itu? Fatimah menjawab, seorang lelaki memanggil Rasulullah. Saya katakan kepadanya bahawa Rasulullah dalam keadaan sakit. Kemudian dia memanggil sekali lagi dengan suara yang menggetarkan sukma. Rasulullah bersabda, tahukah kamu siapakah dia? Fatimah menjawab, tidak wahai Rasulullah. Lalu Rasulullah menjelaskan, wahai Fatimah, dia adalah pengusir kelezatan, pemutus keinginan, pemisah jamaah dan yang meramaikan kubur. Kemudian Rasulullah bersabda, masuklah wahai malaikat maut. Maka masuklah malaikat maut itu sambil mengucapkan, Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menjawab, Waalaikumsalam. Ya malaikat maut, engkau datang untuk berziarah atau untuk mencabut nyawaku? Malaikat maut menjawab, saya datang untuk ziarah sekaligus mencabut nyawa. Jika Tuhan izinkan, saya akan lakukan. Jika tidak, saya akan pulang. Rasulullah bertanya, wahai malaikat maut, di manakah engkau tinggalkan Jibril? Jawab malaikat maut, saya tinggalkan di langit dunia. Baru saja malaikat maut setelah berbicara, tiba-tiba Jibril datang lalu duduk di samping Rasulullah. Maka bersabda Rasulullah, wahai Jibril, tidakkah engkau mengetahui bahawa ajalku telah dekat? Jibril menjawab, ya wahai kekasih Allah. Ketika sakratul maut seterusnya Rasulullah bersabda, beritahu kepadaku wahai Jibril, apakah yang telah disediakan Allah untukku di sisinya? Jibril pun menjawab, bahwasanya pintu-pintu langit telah dibuka, sedangkan malaikat-malaikat telah berbaris untuk menyambut rohmu. Rasulullah bersabda, setelah puji dan syukur bagi Tuhanku, wahai Jibril, apa lagi yang telah disediakan Allah untukku? Jibril menjawab lagi, bahawasanya pintu-pintu syurga telah dibuka dan bidadari telah berhias, sungai-sungai telah mengalir dan buah-buahnya telah ranum, semuanya menanti kedatangan rohmu. Rasulullah bersabda lagi, segala puji dan syukur untuk Tuhanku. Beritahu lagi wahai Jibril, apa lagi yang telah disediakan Allah untukku? Jibril menjawab, aku memberikan berita gembira untuk Tuhanlah yang pertama-tama diizinkan sebagai memberi syafaat pada hari kiamat nanti. Kemudian Rasulullah bersabda, segala puji dan syukur aku panjatkan untuk Tuhanku. Wahai Jibril, beritahu kepadaku lagi tentang kabar yang menggembirakan aku. Jibril menjawab, Jibril bertanya, wahai kekasih Allah, apa sebenarnya yang ingin Tuhan tanyakan? Rasulullah menjawab, tentang kegelisahanku. Apakah yang akan diperoleh orang-orang yang membaca Al-Quran sesudahku? Apa yang akan diperoleh orang-orang yang berpuasa pada bulan Ramadan sesudahku? Apakah yang akan diperoleh orang-orang berjalan ke Baitul Haram sesudahku? Jibril menjawab, saya membawa kabar gembira untuk Rasulullah. Sesungguhnya Allah telah berfirman, aku telah mengharamkan syurga bagi semua Nabi dan umat, sampai engkau dan umatmu memasuki terlebih dahulu. Maka berkatalah Rasulullah, sekarang tenanglah hati dan perasaanku. Wahai malaikat maut, dekatlah kepadaku. Lalu malaikat maut pun mendekati Rasulullah. Ali bertanya, wahai Rasulullah, siapakah yang akan memandikan Rasulullah dan siapakah yang akan mengafaninya? Rasulullah menjawab, adapun yang memandikan aku adalah engkau wahai Ali, sedangkan Ibnu Abbas menyiram airnya dan Jibril membawa hanus minyak wangi dari dalam syurga. Kemudian malaikat maut pun mulai mencabut nyawa Rasulullah. Ketika roh Rasulullah sampai di pusat perut, Rasulullah berkata, wahai Jibril, alangkah pedihnya maut mendengar ucapan Rasulullah itu. Jibril memalingkan wajahnya. Lalu Rasulullah bertanya, wahai Jibril, apakah engkau tidak suka memandang wajahku? Jibril menjawab, wahai kekasih Allah, siapakah yang sanggup melihat muka Rasulullah sedangkan Rasulullah sedang merasakan sakitnya maut? Akhirnya roh yang mulia itu meninggalkan jasad Rasulullah. Maka wafatlah manusia mulia itu pada usia 63 tahun. Semoga Allah sentiasa mencurahkan selawatnya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memuliakan dan mengagungkannya. Pengajaran, hendaklah menerima ketentuan takdir ilahi. Nabi adalah insan yang menerima takdir dan ketentuan ilahi bagi umurnya yang akan berakhir. Kita hendaklah berani dan mengakui kesilapan diri. Nabi mengakui kesilapan perbuatannya ketika peperangan telah menyebabkan
Akasha terkena cinematik budanya. Hendaklah menyayangi keluarga sendiri. Nabi sangat menyayangi anaknya. Begitulah sebaliknya, Fatimah sangat menyayangi baginda selaku bapanya. Rujukan dari Sindonius. Terima kasih. Sekian, terima kasih. Dari saya, Fakrul Afif Ishraf dan Amal Izan dari kelas 1 Al-Haizam.